Pemilik gerai burger, kedai runcit dan kedai colek yang sebelum ini tular kerana menerima kompaun sebanyak RM50,000 masing-masing boleh menarik nafas lega apabila nilai kompaun itu dipertimbangkan untuk dikurangkan. Ketua Polis Kelantan Datuk Syafin Mamat berkata, keputusan itu dicapai hasil perbincangan di antara pihaknya bersama Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan JKNK pada Rabu. Beliau berkata hasil daripada perbincangan tersebut, Polis Kelantan akan mengambil tindakan mengikut garis panduan penetapan nilai tawaran kompaun yang ditetapkan di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan peraturan-peraturan di bawahnya. Katanya JKNK di bawah Kementerian Kesihatan KKM pula mempunyai bidang kuasa untuk menawarkan kadar pengurangan kompaun sebagaimana garis panduan tersebut. Menurutnya, untuk kes-kes lain yang dikenakan kompaun bagi individu dan premis sebelum ini, mereka dinasihatkan supaya membuat rayuan kepada JKNK untuk mendapatkan kadar pengurangan kompaun mengikut garis panduan dikeluarkan oleh kerajaan.